Ah. Inilah stor suka idaman kebenaran. Macam hebat tak boy-boy ni? Apa kau buat kat sini Aku? Kan aku dah cakap. Aku dan boy-boy sedang menyediakan hikmat superhero boy-boy. Betul tak boy-boy? Ya, sila telefon 180 boy-boy untuk dapatkan bantuan. Anda perlukan bantuan saya boy-boy? Siapa nak bantuan kau Cemburu ke? Aku tahulah populariti kau dah semakin jatuh semenjak ada boy-boy ni. Bila masa Tak percaya? Tengoklah ni. Mengikut datanya, orang ramai lagi sukakan boy-boy dari kau. Dia adalah superhero lagi popular dan lebih terbaik dari kau. Benar tu tuan, memang terbaik.